3.64 juta ringgit diperuntuk Kementerian Kemajuan Desa dan Wilayah KKDW bagi pelbagai projek pembangunan infrastruktur, kemudahan awam dan perumahan khusus kepada rakyat di Labuan pada tahun ini. Ini termasuk 20 projek jalan perhubungan desa JPD bernilai 1 juta ringgit dan program amenity sosial bernilai RM500,000 untuk 10 projek. Dan ini azam saya sebagai orang yang sayangkan Labuan, insyaAllah kita perbanyakkan lagi jalan-jalan ini di Labuan. Begitu juga program amenity sosial dan program perumahan rakyat seperti yang kita lihat tadi, kita akan tambah. Beliau berkata demikian ketika berucap pada Majlis Iftar Santunan Kasih Ramadan di Labuan. Selain itu, daripada jumlah peruntukan keseluruhan, KKDW melalui Kemas memperuntuk hampir RM116,900 untuk pembangunan komuniti. Bagi meningkatkan pendidikan kemahiran, KKDW juga memperuntukkan sebanyak RM123,500 meliputi program Sijil Kemahiran Malaysia Penilaian Pencapaian Terdahulu SKMPPT. Selain itu, Majlis Amanah Rakyat MARA pula memperuntukkan RM1.37 juta untuk pembiayaan perniagaan dan RM65,000 bagi pembangunan usahawan di Labuan.